ialah projek Maris. Projek Maris. Sepatutnya yang kedua, yang ketiga ni ialah JKK. Tapi yang kedua ni ialah projek Maris. Projek Maris kita lihat sama ada dia dilaksanakan oleh JKR ataupun JPS. Kita lihat yang bagi nama untuk mencadangkan nama kontraktor hanya pejabat MB. Jadi ini tidak adil. Sepatutnya MB berbincang dengan parlimen-parlimen, tiga-tiga parlimen, dan diagih dengan adil kepada kontraktor yang begini ramai di polisi. Itu gilirah lah, tahun ni kontraktor ni, tahun depan kontraktor tu dan sebagainya. Tetapi kalau pejabat MB saja mencadangkan, contohnya pejabat MB mencadangkan 50 nama kepada JPS, hanya pejabat MB, apakah MB berlaku adil? Apakah MB tidak memilih kroni dan sebagainya? Yang ni kita akan buat laporan kepada SPRM kerana pejabat MB membuat pemilihan tanpa membincangkan perkara ini dengan parlimen ataupun bahagian. Okay, terima kasih. Salam hormat saya kepada semua. Sekian bila kafir budaya. Assalamualaikum.